Dia ada sesuatu kawasan ramai ahli UMNO, sesuatu parlimen, tetapi kebanyakan ahli UMNO ni dia berpindah. Bila kita cek dengan kita punya war room, rupanya ramai ahli-ahli kita ni yang ajar UMNO tak mengundi, dia dah berhijrah di tempat lain. Tapi sekarang ni di semua peringkat bahagian tetap adalah menjejak lah di mana ahli-ahli UMNO tersebut.